بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل الأقدة من لساني فقه قولي وسدد لساني وهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم syaral umur muhaddatsatuha wa kullu muhaddasatin bidah alhamdulillah pada hari ini kita bertemu lagi untuk kita sambung baca sahih al-bukhari dan pada hari ini kita akan masuk hadis yang ke 1343 dalam kitabul janais bab yang ke uh, bab berkenaan dengan solat uh, kepada orang yang mati syahid eh itu kita bincang tajuk dia lah tajuk bab 71 eh bab 71 bab semayang jenazah jenazah itu orang mati syahid eh itu tajuk dia lah dalam perbincangan kita yang lepas kita ada sebut secara lekas eh berkenaan dengan khilaf dalam kalangan ulama-ulama Islam berkenaan dengan um, hukum kita uh, menunaikan solat jenazah orang mati syahid ada yang mengatakan ada solat jenazah kepada orang mati syahid dan ada yang mengatakan tidak ada solat jenazah orang mati syahid antara yang mengatakan tidak ada ini adalah mazhab kita lah asy-Syafi'i rahimahullah dan antara mazhab yang mengatakan adanya solat jenazah untuk orang mati syahid ni adalah mazhab nafi. Eh? Itu kita dah bincang lah panjang lebar uh, berkenaan dengan penghujahan daripada dalil dalam dua mazhab. Eh, kita dah bincang itulah. Okey hari ni kita akan masuk uh, hadis yang ke 1343 juga dalam masih lagi dalam bab berkenaan dengan semayan jenazah orang mati syahid. Okey kata Alimam imam Al-Bukhari wa bihi qala haddatsana Wa bihi qala haddatsana Abdullah bin Yusuf. Abdullah bin Yusuf At-Tinisi Eh? Ya, meninggal pada tahun 218 Hijriah. Ya. Dan kata Abdullah bin Yusuf haddatsana Al-Lais telah menceritakan kepada kami guru kami Alais al Alais bin Sa'ad Al-Misri yang meninggal pada tahun 175 Hijriah. Ya. Qala kata Alais lais haddatsani Ibnu Shihab telah menceritakan kepada kami Ibnu Shihab. Ibnu Shihab ni Uh, nama lainnya adalah Az-Zuhri dan adalah kitab-kitab hadis sama ada disebut dengan Ibnu Syihab. kadang-kadang disebut juga dengan Az-Zuhri yang nama sebenarnya adalah Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Syihab. Az-Zuhri ya dia meninggal pada tahun 125 Hijriah ya. dan uh, Abdullah bin Shihab, uh, Shihab ni pula dia ambil hadis daripada Amr Rahman bin Ka'ab bin Malik Amr Rahman bin Ka'ab bin Malik Al-Ansari ya uh, dia ni uh, ulama Islam uh, Imam An-Hajar Al-Asqalani Aa, tidak dapat membuktikan segi tarikh bila dia meninggal. Tapi walau bagaimanapun aa, segi jangka masa tu itu merujuk pada era pemerintahan Sulaiman bin Abdul Malik. Kan? di era pemerintahan Sulaiman bin Abdul Malik dikatakan Abdul Rahman bin Kaab bin Malik ni meninggal dunia lah. Okey kemudian Abdul Rahman bin Malik. Abdul Rahman bin Kaab bin Malik ni pula dia ambil hadir daripada Jabir bin Abdillah. Eh, Jabir bin Abdillah ni sahabat Nabi lah. Jabir itu adalah sahabat. Abdullah bapa dia pun adalah sahabat Nabi lah. Jadi Jabir bin Abdullah kita baca radiyallahu anhuma. Kedua-duanya adalah Allah Ta'ala redha kepada kedua-duanya. Sebab mereka ni dua-dua sahabat Nabi eh, ya. Radiyallahu An. Taip. Ya, Jabir bin Abdullah ni dia meninggal pada tahun 90 Hijriah. Eh, dia meninggal pada tahun 90 Hijriah. Okey kata dia kan Nabi SAW. Ya jema' baina ar-rajulaini fi qutlah fi qatla uhudin fi taubin wahidin. Dia kata Nabi SAW ni menghimpunkan di antara dua lelaki uh, dari kalangan orang yang terkorban dalam perang Uhud dalam satu pakaian, dalam satu kain kapan. Jadi satu kain kapan, ada dua orang bubuh sekali lah. Kes ni berlaku semasa perang Uhud. And, lagu tu dilakukan oleh Nabi SAW kepada sahabat-sahabat uh, Nabi yang syahid dalam perang Uhud. Thumma yaqulu Kemudian Nabi Sallam ni ada kata, kata Nabi Sallam ayyuhum aktsaru akhzan lil Quran. Siapakah di antara mereka yang paling banyak menghafal Quran? Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni sebelum dia nak dia memang dia dia dia, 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 dia dalam satu kain kapan. Lepas tu siapa depan siapa belakang. Ha kat situ tu Nabi Sallam tanya, dalam dua ni siapa yang paling banyak apa Quran? Ha tu kelebihan apa Quranlah. Fa iza ushira lahu ila ahadihima qaddamahu fil lahad. Jadi Nabi Sallam ni apabila diberitahu, bila diisyaratkan kepada Nabi mana yang apa Quran itu, maka Nabi Sallam suruh yang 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 apa Quran tu letak kat depan. Masa tak dalam lahat. Nah, jadi maksudnya masa kita letak jenazah dalam lubang kubur tu kita sekalikan. Kan? Kita sekalikan tu kita kena letak orang pak Quran tu di hadapan. Orang yang buka pak Quran tu di belakang. Macam tu. Macam kita solat berjumaah lah. Waqala dan Nabi SAW ni ada kata. Kan? Lepas Nabi suruh letak orang apa Quran di hadapan Nabi kata ana syahidun ala haula yaumil al qiyamati aku akan jadi penyaksi kepada mereka itu hari akhirat nanti hari kiamat nanti yang jadi saksi ni akulah kata Nabi sallallahu jadi Nabi saksikan kelebihan ni kekurangan ni macam itulah dan itu disaksikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam wa amara dafnihim fi dimaihim Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh tanam mereka yang orang mati syahid itu bersama dengan darah-darah mereka Walam yurassalu walam yusalla alaihim mereka tidak dimandikan dan tidak disemayangkan kepada mereka. Ha, jadi hadis ni menggambarkan kepada kita orang um, mati syahid ni mayat dia tidak disembahyangkan. Eh? Mayat dia tidak disembahyangkan, ditanamkan sekali, sekali, sekali dengan darah dan juga mayat, mayat tu tidak dimandikan. Ha, ni hadis ni jadi sandaran lah dalam mazhab kita syafi'i rahmahullah. Eh, syafi'i dia pakai hujah ini untuk mengatakan bahawasanya um, orang mati syahid ni mayat dia tidak dibayangkan eh gitu. Ah uh, okay. apa kata Imam Ibn Hajar setelah ni? Uh, pengajaran yang diambil pada hadis ni Imam Ibn Hajar kata wa fihi jawazu takfini arrajulaini fi thawbin wa hibit wahidin li ajli ad-darurati. Ima bi jam'i fihi wa ima bi qat'ihi bainahuma. Dan kata Imam Ibn Hajar dia kata hadis ni menjadi dalil harus kita Kapankan dua jenazah dalam satu kain Boleh And Kenapa? Sebab darurat eh? ha, Kerana darurat Sama ada dengan kita uh, Himpunkan kedua-duanya dalam Satu kain kapan Ataupun dengan memotongkan kain itu Dan kita jadikan dua Kain kapan tu satu Dia besar Lepas tu kita potong dua Satu untuk seorang lagi Satu untuk seorang Macam itulah ha, Jadi boleh Jadi maksudnya hukumnya Kalau darurat Kita nak uh, Kapankan jenazah Dua jenazah dengan satu kain kapan boleh And, ataupun satu kain kapan kita kat dua kita bagi dua boleh juga eh? gitu wa ala jawazi dafni isnaini fil lahad begitu juga hadis ni menjadi dalil bahawasanya boleh kita tanam jenazah dua jenazah dalam satu lahad boleh kan dua mayat dalam satu lahad boleh ini dalil dia eh? wa ala istihbabi taqdimi afdalihima lidakhil al lahad dan digalakkan kita dahulukan mana yang orang lebih afdal berbanding satu lagi jadi dalam kes ni afdal dilihat orang yang hafal Quran orang yang paling apa Quran tu diletak di hadapan berbanding orang yang tidak apa Quran eh begitu hmm. dan di sini juga wa ala anna shahida al ma'rakah la yughsal begitu juga orang yang mati syahid dalam perang dalam ma'rakah ma'rakah ni medan perang kan ha, uh, dia medan perang uh, ketika itu jenazah dia tidak dimandikan eh ha, uh, ni apa disebut oleh al imam Ibn Hajar al Asqalani memahami daripada hadis yang kita bacalah hadis yang ke 1343 sahih al bukhari eh begitu Tab. Okey, situ kita nampaklah gambaran tentang pandangan Imam Syafi'i. Lah. Inilah pandangan Imam Syafi'i lah ni. Ini pandangan Imam Syafi'i yang mengatakan jenazah orang yang mati syahid dalam medan perang mayat dia tidak di tidak disemayangkan eh. Fokus Imam Bukhari ni adalah tidak disemayangkan lah. Tapi kalau kita tengok ke sini rupanya bukan semata-mata tidak disemayangkan bahkan tidak dimandikan, tidak disemayangkan, tidak apa lagi, tidak dikapan lah. Begitu kan. Uh, type. Kita tengok pula hadis yang ke 1344. Uh, dia dikapankan. Sorry. Dia dikapankan. Eh. Dikapankan. Cuma ni bersar, bersama dengan darah. Bersama dengan darah si mati. Eh. Gitu. Okay type. Okay kita tengok pula hadis yang ke 1344. Eh. Kata Al-Imam Al-Bukhari. Wabihi qala haddasana Abdullah bin Yusuf. Ha, uh, ni sama ni dengan guru tadi ni. Dan Imam Bukhari kata aku, dia ambil hadis ni telah menceritakan kepada kami guru kami Abdullah bin Yusuf At-Tinisi eh. Dia meninggal pada tahun 218 Hijriah. Dan dia ni pula ambil hadis daripada Alais sana Alais telah menceritakan kepada kami Alais And, uh, juga sebut dalam matan hadis tadi Dalam sanat hadis tadi aa, Dalam sanat hadis yang ke 1343 eh, Yang kita baca ni 1344 ni samalah Nampaknya Abdullah bin Yusuf ambil daripada Alay Al bin Sa'ad Al-Misri meninggal pada tahun 175 Hijriah. Ini apa antara imam yang sempat dengan era Imam Syafi'i rahimahullah. Okey, kemudian kata dia Haddasani Yazid bin Abi Habib telah menceritakan kepada aku Yazid bin Abi Habib. Ah ha, yang ni dia bukan sanad sama dengan 1343 tadi. Okey, Yazid bin Abi Habib eh dia meninggal pada tahun 128 Hijriah. Dan dia kata An Abi Al-Khair dia telah mengambil hadis daripada Abu Al-Khair. Abu Al-Khair Al-Yazni eh. Ya. Uh, yang mana dia ni uh, Nama nama betulnya Al-Marthad bin Amdillah. Nama betul lah. Ya. Abu Khair ni gelaran. Abu Khair tu gelaran dia eh. Ya. Uh, dia meninggal pada tahun 90 Hijri ya. Dan dia ambil hadis daripada Uqbah bin Amir. Uqbah bin Amir Al-Juhani. Ha, uh, Uqbah bin Amir Al-Juhani. Ni sahabat Nabi lah. Dan dia meninggal pada tahun 60 Hijri ya. Dan Uqbah bin Amir radiyallahu anna. Okey, uh, an Uqbah, anna -an Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja yaumah Ni kata Nabi sallam ni satu hari Nabi keluar. Keluar tu fasallah ala ahli Uhud solatahu ala al-mayiti. Lalu Nabi SAW ni menunaikan solat kepada uh, orang yang mati dalam perang Uhud. Uh, ala al pada orang matilah. Solatahu ala al-mayiti pada orang mati. Cerita ni lepas daripada kejadian perang uhud. Lepas perang lama-lama kemudian Nabi ni keluar dan antara yang bersama dengan Nabi ni Uqbah bin Amir. Itu cerita dia lah. Jadi masa tu, Nabi singgah dekat Uhud dan Nabi Salam ni pergi dekat kubur kawan-kawan yang mati syahid dalam perang Uhud dulu. Sahabat-sahabat Nabi kan. Uh, ah, ni kalau kita tengok dalam, dalam uh, Imam Hajar sekalian ni dia ada fi ghuzwati Uhud min tariqi Hayawah bin Shureh an Yazid ba'da thamani sinin kal muwadda' lil ahya'i wal amwat wa zada fihi fakanat akhira nazratin nazartuha <tutuk> ila Rasulullah sallallahu Kejadian ni kalau tengok apa yang disebut oleh Al-Imam Ibn Hajar Asqalani dalam kitab syarah ni disebut kejadian ni berlaku adalah 8 tahun selepas daripada kejadian perang Uhud. Eh, 8 tahun selepas daripada perang Uhud. Eh. Dia perang Uhud ni berlaku pada uh, tahun ketiga Hijriah, bulan Syawal eh. Dan Nabi Sallam ni wafat pada tahun 11 Hijriah. Jadi hadis ni dia gambarkan 8 tahun. Jadi uh, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maksudnya dekat dengan saat aku wafatan Nabi Sallam lah kan? Ha, kalau tiga tambah lapan jadi berapa? Sebelah betul lah tu. Kan? Nabi, Nabi Salam ni wafat sebelah sejiriah. Jadi maksudnya Nabi Muhammad Sallam ni dekat-dekat saat ke wafatan Nabi Salam, Nabi ada melintas bersama para sahabat dekat Uhud. Kan? Bila melintas kat kawasan Uhud tu Nabi pergi dekat kubur kawan-kawan yang apa mati di apa mati dalam perang Uhud tu Nabi semayang kat situ. Nabi semayang jenazah kepada jenazah orang mati syahid dalam perang Uhud. Eh? Cerita dia. Cerita dia gitulah a ثم ila al mimbar. kemudian nabi sallam pun beralih kepada mimbar faqala inni faratun lakum wa ana shahidun alaikum nabi sallam kata sungguhnya aku adalah pang dahulu bagimu yang ini menanti di akhirat dan aku adalah saksi ke atas kamu tu kata nabi sallam eh nabi kata aku ni pendahululah akhirat nanti lepas ni aku akan tunggu kau kat depan pintu syurga tu kata nabi sallam eh uh, kata nabi di hadapan para sahabat dan nabi juga meronyok kepada tu orang-orang yang dah mati dalam perang. Uhud. Eh? Ha, kejadian ni berlaku ni pada tahun 11 hijrah ya. dekat-dekat eh, dengan saat kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena ingatlah Nabi SAW ni diwafat pada tahun 11 hijrah ya? eh ha begitu Taib. kemudian Nabi kata lagi wa inni wallahi la anzuru ila haudi al an Nabi kata demi Allah aku sekarang ni nampak telaga aku telaga Nabi salam ni aku Nabi kata aku nampak dah ayalah ha, Nabi cakap ni sebenarnya dekat dengan saat kewafatan Nabi salam macam satu isyarat pula daripada Nabi. Macam Nabi nak bagi tahu macam aku ni tak lama dah ni. And, macam Nabi kata, macam seakan-akan Nabi nak kata, aku ni tak lama mungkin lepas ni aku mati dah ni. Aku nak wafat dah ni. Ha, macam itulah kot. Isyarat dia kan. Wa inni u'ti tu ma fatiha ini al-ard. Dan aku juga diberikan anak-anak um, kunci khazanah bumi. And ini salah satu mu'jizat dan isyarat kenabian bahawa umat Islam akan menakluki kerajaan-kerajaan besar dan akan mewarisi kekayaan khazanah dunia. Ya, Nabi ni dia bagi tahu dekat amat itu dia kata aku diberikan anak-anak kunci khazanah dunia. Kan saat kakak Nabi nak bagi tahu, ni lepas aku wafat ni lepas ni banyak lagi kerajaan-kerajaan akan jatuh ke tangan orang Islam. And, Memang berlaku sungguhlah. Kan ha, kita tengok dalam hadis ni Nabi ucapkan perkataan ini sebelum Nabi wafat. Tapi bila kita sebut Nabi Muhammad wafat, lepas Nabi wafat tu pada era Abu Bakar, pada era Umar, Islam ni sampai ke Farsi. Maksudnya banyaklah dan uh, dunia-dunia ni wilayah-wilayah dunia ni telah dikuasai oleh orang Islam macam itulah jadi nabi dah bagi isyarat semasa nabi hidup lagi tu nabi dah bagi isyarat lah Time. wa ini, wallahi ma akhafu alaikum an tusyriku ba'di nabi kata wallahi demi Allah aku ni tak bimbang berkenaan dengan apakah kamu nak jadi syirik selepas pada aku eh, benda ni macam susah nak berlaku kan nak cerita umat Islam nak jadi syirik lepas nabi wafat eh susah nak berlaku sebab nabi pun dah sebut banyak wilayah-wilayah ni akan dikuasai oleh orang Islam. Maksudnya lagi ramai lah orang Islam. Jadi Nabi bagi tahu bimbang untuk syirik ni aku kurang sangat rasa lah. Tapi walakin akhafu alaikum antanafasu fiha. Tapi yang aku bimbang sangat ni korang ni kejar dunia. Korang tu kejar dunia tu temu'ong. Berdoa lalu. Eh, orang Kelantan bagi berdoa lalu. Berusaha sangat-sangat kejar dunia. Eh, sehingga kan kita ni macam tak anggap penting berkenaan dengan alam akhirat. Ah tu pesanan Nabi sallallahu alaihi lah. Nabi ada sebut. Jadi Nabi uh, dekat saat wafat ke wafatan Nabi Sallam ni, Nabi Sallam ada sejarah disebut tentang yang lepas Nabi wafat banyak wilayah-wilayah akan dikuasai oleh orang Islam. Eh, ha, ni kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma syahid ataupun poin daripada hadis ni menggambarkan tentang macam mana Nabi Sallam ada semain jenazah di atas kubur orang-orang yang mati syahid dalam perang Uhud. Ah, ha, situ poin dia. Eh. Ha, sini sebenarnya ada komen daripada Imam Syafi'i lah. Imam Syafi'i sendiri. Sebab Imam Syafi'i tadi kita dah sebut antara yang berpandangan bahawasanya kalau orang tu dia uh, apabila orang tu mati syahid, jenazah dia tidak disemayangkan. Ah, lagu mana pula hadis ni? Kan? Yang cerita Nabi semayang, Nabi sallallahu alaihi wasallam semayang jenazah orang mati syahid. Cuma yang beza dia adalah bukan masa dia orang mati tu disemayangkan. Ini cerita ni 8 tahun selepas pada tu. Kan? Nabi sallam semayang jenazah. Situ eh. Hadis ni lah menjadi dalil kalau ada kes-kes kawan-kawan kita. Pasal hari tu ada satu soalan daripada kawan kita. Dia kata dia ada adik, adik dia mati lemah dalam sungai Kelantan. Daripada 2014 sampai sekarang tak tidak dijumpai. Ha, macam mana? Kita boleh semayang jenazah raib lah. Macam kes ni, hadis ni kan Nabi semayang tak kubur tu kan. Yang eh, ni kubur tak ada, kita semayang raib. Ha, boleh lah. Kan? Uh, juga dalil merujuk kepada uh, Raja Hafsyah. Ha, dia duduk kat negara dia. Aa, dan sahabat Nabi pun ramai tak tahu Yang dia tu sudah Muslim Nabi bagi tahu Saudara kita Raja Absyah tu aa, Dah meninggal Jom kita semayang jenazah Semayang jenazah raib Kes ni berlaku eh aa, Jadi dalam kes uh, kawan kita ni Adik dia meninggal Mati dalam uh, lemas Sampai hari ni tidak jumpai Sampai hari ni tidak dijumpai jenazah dia Daripada 2014 lagi kan Maka macam mana keadaan kita Kita boleh semayang jenazah raib kepada dia eh? Macam tu hari ni kita buat lah Okay Hadis tadi Gambarannya macam mana kita tengok. Sebab dalam hadis tu nampak Nabi semayang jenazah kepada orang yang mati dalam perak khut 8 tahun selepas. Okey, cerita dia. Okey, Imam Ibn Hajar sekalian ni, ni, dia komen, dia buat mari kat sini, komentar daripada Al-Imam Ash-Syafi'i rahimahullah. Kata dia, وَأَمَّ حَدِسُ أَخْبَى بِنْ عَمِرْ فَقَدْ وَقَعَ فِي نَفْسِ الْحَدِسِ أَنَّ ذَلِكَ كَانَ dia kata hadis Uqbah bin Amir yang cerita tadi Nabi SAW semayang jenazah uh, atas kubur orang mati syahid tu benda ni berlaku 8 tahun selepas daripada uh, sejarah perang Uhud 8 tahun kemudian baru Nabi Semayang lah yakni wal mukhalifu yaqulu la yusalli ala al qabri idha talat al muddah yang ni pendapat yang membantah lah. Sebenarnya ini adalah pandangan membantah ulama'-ulama' uh, yang tidak membenarkan solat ke atas kubur secara mutlak atau setelah jangka masa tertentu berpendapat solat di atas kubur tidak lagi sah atau tidak lagi digalakkan apabila jenazah telah reput atau tempohnya terlalu lama. Ini ada pandangan lagu tu. Ada pandangan kata kalau mayat tu lama sangat. Dah reput dah apa dah tak jadi apa dah. Apakah kita dituntut untuk semayang atas kubur? Tidak dituntut. Ada yang kata lagu tu lah. Ada yang kata lagu tu. Ini pandangan eh. Ini pandangan. Okay. Uh, Waqa'a fi riwayati Usama al-Madhkurah lam yusalla alaihim kama fi hadisin jabir wa fi riwayati anhu inda syafi'i. Dia kata telah berlaku riwayat Usama yang tersebut tidak disemayangkan kepada mereka seperti mana hadis Jabir. Kan ada Jabir yang awal tadi kita baca hadis yang keberapa eh 1343 eh uh, Jabir tadi kita baca Nabi Sallam tidak semayangkan jenazah orang mati syahid. Tapi dalam kes yang kedua pula hadis yang kita bawa ni hadis yang 1344 Uqbah bin Amin ni bagi tahu Nabi semayang juga. Tapi semayang tu jangka masa lama, 8 tahun kemudian. Yang Jabir tu masa tu juga. Jadi Imam Syafiq dia pakai yang tu. Dia pakai hadis Jabir bin Abdillah tu lah. Kan? Uh, okay. Hmm. Tab. Jadi kalau kita tengok dalam komen Al-Imam At-Tahawi pula. Komentar. Waqala At-Tahawi. Imam At-Tahawi ada sebut lah. Dia kata makna solatihi alihim la yakhlu min thalathati ma'ani. Nabi SAW menunaikan solat. Uh, itu ada tiga kemungkinan. Ima yakuna nasikhan lima taqadama min terki as-salati asol, alaihim. Mungkin yang dikatakan hukum tak semayang jenazah kepada si mati itu mansuh. Eh, yang paling dengan masyafi'i itu, imam at-tahawi. Imam at-tahawi ini buat kesimpulan. Mungkin hukum tu mansuh kot. Eh, sebab ni kemudian dengan awal. Awal tidak. Kemudian aa, dekat saat kuafatan Nabi, Nabi buat. Jadi mungkin mansuh hukum lama. Macam itulah. Atau imam ayakun, imam au au yakuna min sunnatihim alaihi illa ba'da hadhihi al-mudda al-makruha ataupun maksud keduanya adalah um, tak boleh semain jenazah orang mati syahid kecuali kalau lebih kadar 8 tahun ah ha, macam tu eh maksudnya kalau lah orang mati jenazah hari ni itu tidak dituntut untuk semain jenazah tapi kalau mau 10 tahun kemudian kita rasa nak semain jenazah boleh ha, ini tafsiran kedua lah yang dikemukakan oleh Imam At-Tahawi eh atau yakuna salat alaihim jaizatun bi khilaf ghairihi fa innaha wajibah ataupun maksud dia adalah sebenarnya boleh cumanya tidak wajib faham macam tu kan jadi boleh tak kita nak semain jenazah pada orang mati syahid boleh tapi wajib tak wajib ha, kalau orang lain tu wajib macam orang mati biasa tu kan ha, tu wajib tapi orang mati syahid tak wajib ha, ada tiga kemungkinan lah kat sini yang dikemukakan oleh imam at-tahawi eh kan? ha, sebab tengok ada dua kes hadis nabi satu jabir bin Abdillah riwayat Nabi tidak semayangkan jenazah orang mati syahid. Ada pula riwayat kedua, Uqbah bin Amir. Nabi Salam ni sampai dekat kubu sahabat-sahabat Nabi yang mati dalam perakut, Nabi semayang jenazah. Tapi itu pun lapan tahun kemudian. Eh? Gitu. Jadi di situ Imam At-Tahawi ni letak ada tiga kemungkinan. Dipahami daripada hadis Nabi, dua hadis Nabi SAW yang menjelaskan tentang semayang jenazah raib. Eh? Gitu. Taip. Semayang jenazah syahid. Bukan raib. semayang jenazah orang mati syahid. Gitu. Hmm. Okay. Uh, cuma apa Kita tengok. Apa kata Imam Ibn Hajar sekarang ni pula. Ha, tengok. Tadi tu pandangan A, pandangan B, Syafi'i, Hanafi, Hanbali, Imam Al-Tahawi, bla bla bla. Okay. Uh, Imam Ibn Hajar pula. Dia kata, فَإِنَا salatahu alaihim Tahtamilu umuran أُخْرَى Kan? Semayang Nabi tu, kita boleh ihtimal beberapa perkara minha antakuna min khasa isihi. Mungkin itu khususiat Nabi khususnya terus salam Wa minha antakuna bima'na du'a kamata qadamah. Ah, dia kata mungkin juga maksud kat sini ni yang kata Nabi semayang dekat kubur orang mati syahid perang Uhud tu 8 tahun kemudian tu bukan makna semayang sungguh. Tapi di sini makna berdoa kan. Ha, sebab semayang ni asal maknanya doa. Kan. Qala an-nawawi kata al-muradu bi salati doa. Maksud dengan solat kat sini doa. Imam Nawawi kata. Ha, jadi maksudnya pandangan Imam Syafiq ini well jugalah. Kan? Kata tak boleh tu. Lepas tu yang cerita hadir akubah yang tu tu bukan makna semayal jenazah. Tapi doa. Semata-mata doa. Begitu eh. Haa. Gitu. Ha, wa amma kauluhu misla alladhi alal mayitif fa ma'nahu anna hu da'a lahum bimisli doa alladhi kanat adatuhu an ya bihi al -maut, mautah. Kan? Itu doa Nabi salam kepada orang mati syait tu seperti mana doa-doa Nabi salam kepada orang mati. Yang lain-lain tu. Macam tu lah. Kan? Maksudnya doa biasalah bukan semayang. Haa. Tu kupasan daripada al-imam uh, An-Nawawi. Eh, Nawawi ni salah seorang ulama besar dalam mazhab Syafi'i rahimahullah. Jadi di situ kita akan nampak Syafi'i menganggap bahawasanya semayang jenazah kepada orang mati syahid tak ada. Lepas tu yang ada hadis Uqbah bin Amir tu macam mana pula? Yang tu tu ditakwilkan bukan semayang. Tapi as-salah dengan mana ad-do'a. Semayang itu maknanya berdoa. Ha, gitulah. Kan habis. Step. Okay. Babu Uh, dafni ar-rajulaini wasalathati fi qabrin wahidin bab pada menjelaskan tentang mengkapankan dua jenazah dan tiga di dalam satu kubur dua ataupun tiga jenazah dalam satu kubur kita tanam macam mana eh ha, tu insyaallah kita akan bincang dalam cara kita akan datang eh wallahu taala alam kalau kalau ada siapa nak tanya soalan tinggalkan soalan kat ruang komen nanti admin ana dia akan baca di print screen dia hantar pada ana Anak akan cuba baca dan anak akan cuba jawab lah Dalam cengang kita akan datang Wallahu ta'ala alam Salallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillah wa rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh